Hai, Assalamualaikum. Saya Tuan Nur Ani Sofia, binti Tuan Rozi, berusia 14 tahun, sekolah di SMK Kemumin. Hari ini saya nak perkenalkan projek inovasi PSV disuruh oleh cikgu saya, Nur Azizah. So hari ini saya nak perkenalkan projek iaitu bekas pelbagai guna. Bekas ini dibuat daripada bahan terpakai, bahan terbuang, bahan plastik sahaja yang boleh didapati kalau awak beli air dekat pasar malam. So benda ni saya jadikan sebagai bekas hiasan. Boleh jadi sebagai bekas tempat letak pensel, untuk letak barang-barang yang random. Bahan-bahan dia mudah, tak mahal. Bahan-bahan dia daripada bahan yang terpakai juga. Diperbuat daripada tali, bekas dan gam terutamanya. Bekas ni sebenarnya saya plan untuk buat bekas untuk letak barang-barang tulis, macam pensel, rubber dan sebagainya. Tapi saya decide untuk balut semua. Buat semua untuk jadi bekas hiasan. Bahan-bahan dia awak perlukan tali. Tali ni saya dapat dapatkan di DIY je. Bekas yang awak beli ni lah. Bekas yang terpakai ni. And then gam. Awak boleh guna gam yang kuat sebab tali ni dia nipis. So macam kalau nak balut-balut tu macam dia akan lari. So kena buat dengan teliti lah. And then ada cara buat. Mula-mula you kena ambil punca tali tu. And then you gam you berada kat bawah. Start daripada bawah lah. And then you belit. Kalau boleh jangan gam setiap belitan tu. You just gam selang-seli. Tak nak bagi benda tu comot. And then tunggu dia kering. Sekarang saya guna gam pistol. Gam pistol ni mudah, cepat kering. Dan lilit lah semua sampai atas, sampai ke straw pun saya lilit. And then benda ni siap lah. Itu je. Simple, mudah. Okay, sekian. Terima kasih.